Shalom dan salam sejahtera saya ucapkan kepada saudara dan saudari yang dikasihi dalam Kristus. Selamat bertemu kembali lagi ke ibadah raya di UMC Gereja Bahasa. Saya percaya semua lagi masih bersemangat untuk mendengar dan mengambil nasihat daripada firman Tuhan yang akan disampaikan oleh pengkhotbah kita hari ini. Sebelum kita bermula, mari saya mengajak kita semua untuk sediakan hati, sediakan minda kita dan jiwa kita untuk menerima kebenaran firman hari ini. Saya akan pimpin kita di dalam doa. Haleluya Tuhan, terima kasih Bapa Tuhan, Engkau telah menjaga kami ya Tuhan sepanjang minggu ini, sehinggalah kami bertemu lagi di ibadah raya online kami. Kami mengucap syukur dan berterima kasih atas semua yang Kau telah lakukan dalam hidup kami dan menjaga kami Bapa. Tuhan, pada masa ini ya Tuhan, kami memohon pimpinan Roh Kudus-Mu supaya kami semua yang mendengar kebenaran firman hari ini, kami itu menjadi bahagian kami, menjadi menasihati kami juga Tuhan. Terima kasih Yesus, terima kasih Bapa, kami serahkan masa ini, ibadah kami di dalam tangan-Mu. Dalam nama Yesus Kristus kami mengucap syukur dan berdoa. Amin. Hai, shalom dan selamat pagi semua jemaat Tuhan. Mari kita semua yang hadir di tempat ini melalui secara online, mari kita sama-sama kita memuji Tuhan, menyembah Tuhan bersama-sama di tempat ini. Mari kita semua yang sudah siap untuk menyembah Tuhan, mari kita sama-sama katakan Woo! Woo! Haleluya. Mari semuanya. Bangkit, suka nama Yesus. Maju, nyatakan kuasanya. Kita buat iblis gentar, kalahkan tipu dayanya dengan kuasa namanya. Sekali lagi. Bangkit, suka nama Yesus. Maju, nyatakan kuasanya. Kita buat iblis gentar, kalahkan tipu dayanya dengan kuasa namanya. Nama Yesus menara yang kuat, nama Yesus kota benteng yang teguh, nama Yesus kalahkan semua musuh, nama Yesus di atas segalanya. Bangkit, suka nama Yesus. Semua maju, nyatakan kuasanya. Kita buat iblis gentar, kalahkan tipu dayanya dengan kuasa namanya. Nama Yesus, nama Yesus menara yang kuat, nama Yesus kota benteng yang teguh, nama Yesus kalahkan semua musuh, nama Yesus di atas segalanya. sekali lagi. Nama
Yesus dikalahkan semua musuh. Nama Yesus di atas segalanya. Nama Yesus menara yang kuat. Nama Yesus kota benteng yang teguh. Nama Yesus dikalahkan semua musuh. Nama Yesus di atas segalanya. Nama Yesus di atas segalanya. Nama Yesus di atas segalanya. Berikan sorak-sorai bagi Tuhan. Shalom saudara dan saudari, kita menaikkan pujian syukur kita karena kebaikan Tuhan. Sekali lagi kita dapat bertemu di dalam ibadah kita. Haleluya. Anda saudara dan saudari yang sedang berada di rumah, yang sedang menonton live stream, shalom. Dan mari kita pada hari ini menaikkan pujian syukur kita walau apapun yang kita hadapi. Mari kita terus bersyukur kepada Tuhan. Haleluya. Mari kita naikkan pujian ini. Semuanya, mari kita bertepuk tangan bagi Tuhan. Segala puji syukur hanya bagimu Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Kami mau bersorak tinggikan namamu. Haleluya. Segala puji syukur, segala puji syukur hanya bagimu Tuhan, sebab Kau yang layak dipuja. Amen. Kami mau bersorak tinggikan namamu. Haleluya. Soraklah, soraklah, haleluya. Soraklah, haleluya.
Haleluya Tuhan. Tuhan, hari ini kami datang Tuhan di dalam hadirat-Mu Tuhan, untuk memuji Tuhan, untuk menyembah Kau. Apapun keadaan kami, apapun kondisi kami Tuhan pada pagi ini, kami datang Tuhan, karena Engkau adalah Bapa yang baik Tuhan. Memandang wajah-Mu, rasakan kasih-Mu, tinggal dekat-Mu setiap saat di dalam hidupku. Memandang wajah-Mu, rasakan kasih-Mu, tinggal dekat-Mu tiap saat di dalam hidupku. Bapakku yang baik, sangat ku cinta, kasih-Mu padaku semakin nyata ku rasakan. Kaulah Bapakku yang baik, penuh karunia, ku bersyukur selalu kepada-Mu Tuhan. Memandang wajah-Mu, rasakan kasih-Mu, tinggal dekat-Mu setiap saat di dalam hidupku. Memandang wajah-Mu, rasakan kasih-Mu, tinggal dekat-Mu setiap saat di dalam hidupku. Bapakku yang baik,
Saudara dan saudari yang dikasih dalam Kristus, kini kita masuk dalam ruangan doa. Doa pertama, kita ingin doakan semua pastor, penginjil, dan hamba-hamba Tuhan sepenuh masa di seluruh Malaysia. Kita berdoa, kita mohon perlindungan ilahi, damai sejahtera, dan kekuatan atas mereka. Kita juga berdoa untuk keluarga mereka, agar semua dilindungi oleh Tuhan. Mari kita berdoa. Haleluya Tuhan, terima kasih Bapa Tuhan, Engkau sungguh setia Tuhan bagi setiap anak-anak-Mu, begitu juga Engkau setia pada pelayan-pelayan Tuhan. Tuhan, pada saat ini Tuhan, kami ingin berdoa bagi pastor-pastor, bagi penginjil, dan juga hamba-hamba Tuhan sepenuh masa di seluruh Malaysia. Tuhan, kami mohon Bapa perlindungan ke atas diri mereka Tuhan, di mana sahaja mereka melayani, di mana sahaja mereka berada pada saat ini. Biarlah mereka terus dapat melayani penuh dengan semangat, penuh dengan kekuasaan yang Engkau berikan bagi mereka. Bapa, kami berdoa juga agar Roh Kudus-Mu terus memimpin mereka dalam pelayanan mereka di saat-saat yang susah nih Bapa Tuhan. Begitu juga dengan keluarga mereka, kami mohon perlindungan sepenuhnya. Mungkin ada mereka yang berjauhan dengan keluarga, dan pada masa ini terus berikan mereka penghiburan juga. Apa sahaja mereka lakukan, berkatilah mereka Bapa. Terima kasih Yesus, terima kasih Bapa Tuhan. Engkau terus bekerja di dalam apa sahaja mereka lakukan dalam pelayanan mereka. Terima kasih Yesus, terima kasih Bapa. Doa kedua, kita ingin doakan pasukan pelayanan pendoa di seluruh Malaysia. Kita berdoa memohon kebangkitan, kesatuan, dan lawatan Tuhan di tengah-tengah pelayanan ini, yang berdoa untuk situasi negara di musim pandemik. Mohon juga perkenanan dan campur tangan Roh Kudus untuk menggerakkan semua pasukan pendoa untuk bersatu dan berdoa. Haleluya Bapa Tuhan, terima kasih sekali lagi ya Tuhan, Engkau telah membangkitkan para pendoa yang luar biasa di seluruh negara Malaysia. Tuhan, kami juga Tuhan ingin berdoa dan mengucap berkat ke atas kehidupan mereka dan juga pelayanan mereka Bapa Tuhan. Apa sahaja mereka lakukan Bapa Tuhan, biarlah itu Engkau yang terus pimpin, Engkau terus berkati, memberikan mereka kekuatan dalam pelayanan mereka juga Tuhan. Apa sahaja yang mereka doakan ya Tuhan, Engkau juga perkasakan mereka. Apabila mereka berdoa, biarlah mereka berdoa Tuhan, terus melihat kepadamu, fokus ya Tuhan terhadap-Mu Tuhan, bukan di sekeliling yang sedang berlaku Tuhan, tapi biarlah mereka Tuhan terus fokus terhadap pimpinan Roh Kudus-Mu dalam segala hal mereka lakukan juga Tuhan. Terima kasih Bapa Tuhan, terima kasih Bapa. Semua ini Tuhan kami berdoa di dalam nama-Mu. Doa ketiga kita berdoa untuk pentadbiran sistem kesehatan di Malaysia. Kita berdoa bagi pihak pentadbir yang mengawal sistem kesehatan dalam menangani krisis COVID-19 yang kian kritikal di negara ini. Mohon kekuatan Tuhan atas Datu Nur Hisham sebagai Ketua Pengarah Kesehatan agar dia juga diberkati dan dilindungi. Dan kita berdoa agar semua sektor-sektor lain bekerja sama dengan dia untuk memastikan keadaan di tempat dapat dikawal. Kita juga berdoa untuk semua pekerja barisan hadapan agar mereka juga terus kuat dan diberikan sukacita pada musim yang seperti ini. Mari kita berdoa. Haleluya Tuhan, terima kasih Bapa Tuhan, kami ucap syukur ya Tuhan bagi frontliners Tuhan di barisan hadapan yang telah melayani ya Tuhan setiap individu di negara Malaysia Bapa Tuhan. Disebabkan mereka Tuhan, pengorbanan mereka Bapa Tuhan, semuanya Tuhan dapat dikawal, semuanya Tuhan sedang dikawal Bapa Tuhan. Dan kami yakin dan pasti Bapa Tuhan, apabila Tuhan kami melihat kepada-Mu Tuhan, ini semuanya Tuhan boleh dikawal, karena Engkau Tuhan yang boleh lakukan keajaiban dan mukjizat Bapa Tuhan. Dan pada saat ini Bapa Tuhan kami ingin berdoa dan mengucap berkat ya Tuhan ke atas kehidupan Datu Nur Hisham Bapa Tuhan, agar Engkau berikan dia hikmat, Engkau berikan dia Tuhan kekuatan Bapa Tuhan untuk menjadi seorang leader yang dapat memimpin Bapa Tuhan orang-orang di sekelilingnya Bapa Tuhan untuk menangani COVID-19. Bapa Tuhan, kami juga berdoa agar semua frontliners yang lain Bapa Tuhan dapat memberikan kerjasama dan juga
Berikan juga mereka Bapa Tuhan sukacita dan kekuatan dalam segala hal mereka lakukan Bapa Tuhan. Lindungi juga mereka Bapa Tuhan daripada jangkitan COVID-19 Bapa Tuhan, dan berikan mereka terus kekuatan demi kekuatan setiap hari, sehinggalah Bapa Tuhan semua ini berakhir. Terima kasih Yesus, terima kasih Bapa Tuhan. Ini ya Tuhan doa-doa kami panjatkan ya Tuhan di dalam nama-Mu Yesus Kristus. Haleluya, haleluya. Amin. Shalom dan selamat datang kepada saudara dan saudari yang dikasihi dalam Kristus ke ibadah raya online di UMC. Dan kepada Anda yang pertama kali mengikuti ibadah kami, saya menjemput Anda untuk mengisi borang tetamu yang terletak di ruangan komen di bawah. Sekarang adalah masa untuk uang persembahan kita. Saudara dan saudari boleh memberi uang persembahan Anda ke account yang akan tertera di screen Anda. Sebelum itu, mari kita berdoa. Haleluya Tuhan, terima kasih Bapa Tuhan segala yang Kau telah lakukan dalam hidup kami, dalam keperluan kami Bapa Tuhan. Kami yakin dan pasti Engkau telah menjaga kami sehinggalah hari ini. Dan pada masa ini juga Bapa Tuhan, kami ingin berikan apa yang kami ada dengan penuh kesyukuran. Dan biarlah uang persembahan yang kami berikan ini menjadi satu alat untuk memperkembangkan lagi Tuhan pekerjaan-Mu di atas muka bumi ini. Terima kasih Yesus, terima kasih Bapa. Semua ini kami berdoa dalam nama-Mu Yesus Kristus. Amin. Tuhan mengasihi orang yang memberi dengan sukacita. Tak dapat lupakan kebaikan yang ku terima, pengorbananmu yang mulia jadikan ku berharga. Kau tulus aku apa adanya, kekuatan kasih-Mu nyata memulihkan hidupku. Kau bukan Tuhan yang melihat rupa, Kau bukan Tuhan yang memandang harta. Hati hamba yang selalu Kau
Shalom semua, selamat bertemu sekali lagi dan semoga saudara-saudari semua sehat dan ceria di dalam Yesus Kristus. Soalan, apakah kita ingin diberkati Tuhan, saudara-saudari? Apakah kita ingin Tuhan mendengar doa kita? Apakah kita ingin mengurangkan konflik di dalam kehidupan kita? Apakah kita ingin mendapat kehormatan? Dan apakah kita mau menjadi pemimpin seperti Yesus? Jika jawapannya ialah ya, saya harap dan saya berdoa supaya bahagian firman Tuhan yang akan saya sampaikan, yang saya tajukkan sebagai kerendahan hati ataupun humility di dalam bahasa Inggris, akan dapat membantu kita semua. Amin. Kita akan mengkaji firman Tuhan Filipi 2 ayat 1-11 dan kita akan hayati satu persatu sebentar nanti. Sebelum itu mari kita berdoa. Tuhan, kami datang ke hadirat-Mu pada pagi ini. Biarlah apa yang akan saya sampaikan adalah selaras dengan kehendak-Mu. Ajar kami Tuhan supaya kami peka kepada pesanan-Mu dan jadikan kami pelaku firman Tuhan. Kami serahkan penyampaian firman Tuhan ini ke tangan-Mu di dalam nama Yesus Kristus, contoh kerendahan hati kami dan juru selamat kami. Amin, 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 amin. Kita tahu saudara-saudari, pandemik virus COVID-19 sudah melanda dunia dan negara kita Malaysia. Mari kita sama-sama berdoa untuk pihak berkuasa supaya supaya Tuhan memberikan mereka kebijaksanaan untuk mengendalikan wabak COVID-19 dengan baik. Supaya pemimpin kita tidak angkuh dan tidak mementingkan diri sendiri dan mendahulukan kepentingan rakyat. Tetapi hari ini izinkan saya kongsikan satu lagi virus yang sangat-sangat bahaya. Bukan virus COVID-19, tetapi saya namakan virus bongkak hati ataupun virus keangkuhan. Mengapa virus keangkuhan ini sangat serius? Saudara-saudari, keangkuhan adalah bahaya kerana ia mempunyai banyak manifestasi. Contohnya, kemarahan. Mengapa kita marah? Kerana kita tidak mendapat cara kita, kehendak kita. Apakah masalah akarnya, saudara-saudari? Bongkak hati dan keangkuhan. Konflik yang belum diselesaikan. Kita fikirkan bahawa kita yang betul, mereka yang salah. Kita tidak mahu berubah, kita tidak mahu mendengar pendapat orang. Kita fikir kita yang benar, kan? Kita tidak mahu melepaskan hak kita dan masalah akarnya ialah bongkak hati. Bohong pula. Mengapa agaknya orang berbohong? Mungkin mereka mahu impress orang lain atau kita tertangkap dengan kesalahan kita dan kita mahu mempertahankan reputasi kita. Masalah akarnya ialah pride dan keangkuhan. Fitnah pula. Mengapa orang membuat fitnah terhadap orang lain? Mungkin sebab mereka mahu menjadi lebih baik daripada orang lain, supaya orang lain akan nampak bahawa kita lebih pandai ataupun lebih bijak ataupun lebih cekap daripada orang lain. Masalah akarnya ialah keangkuhan. Hasad dengki. Kenapa orang berdengki? Kita lihat situasi politik di Malaysia, kan? Penuh dengan kekacauan dan hasad dengki. Kerana di dalam fikiran merekalah yang layak menjadi pemimpin dan menteri dan sebagainya. Mereka fikirkan bahawa merekalah yang layak mendapat promosi dan penghargaan daripada orang lain. Masalah akarnya ialah pride dan bongkak hati. Hipokrasi ataupun kemunafikan. Mengapa orang berpura-pura untuk menjadi orang yang sebenarnya dia bukan? Mungkin untuk impress orang lain, kan? Mungkin untuk melindungi dosa mereka yang tersembunyi dan sebagainya. Masalah akarnya ialah pride dan bongkak hati. Kepahitan pula. Kita di dalam kepahitan kerana harga diri kita telah dilukai. Kita tidak mahu memaafkan orang lain kerana lukanya begitu dalam sekali. Masalah akarnya ialah pride ataupun kebongkakan hati kita. Jadi kita dapat lihat saudara-saudari, keangkuhan adalah virus yang sangat bahaya dalam hidup kita, kan? Ada banyak bahagian firman Tuhan yang berbicara tentang keangkuhan ataupun bongkak hati. Amsal 16:5, orang yang bongkak hatinya adalah kekejian bagi Tuhan. Yakinlah mereka tidak akan terlepas daripada hukuman. John Stott mengatakan, at every step of our Christian development and at every sphere of our Christian discipleship, pride is the greatest enemy and humility our greatest friend.
Dalam terjemahannya, di dalam setiap langkah perkembangan Kristian kita dan di dalam setiap bahagian pemuridian Kristian kita, keangkuhan adalah musuh terbesar dan kerendahan hati sahabat kita. Jadi saudara, antidot virus keangkuhan ialah kerendahan hati ataupun humility. Amin, saudara-saudari. Apabila kita hidup dengan berpusat kepada Yesus Kristus, a Christ-centered life, kita akan belajar hidup dengan rendah hati seperti Yesus Kristus. Saudara-saudari yang dikasihi, apakah makna humility ataupun rendah hati? Alkitab menggambarkan kerendahan hati dengan sikap lemah lembut, rendah diri dan tidak mementingkan diri sendiri. Bukan sahaja berkenaan dengan sikap zahir ataupun sikap luaran kita, tetapi kerendahan hati adalah lebih daripada kelakuan kita. Ia juga berkenaan dengan hati, sikap minda kita. Kita boleh menunjukkan secara luaran kerendahan hati, tetapi jikalau hati kita penuh dengan keangkuhan, bongkak hati dan kesombongan, kita bukanlah orang yang rendah hati. Oleh itu, kerendahan hati adalah ketiga-tiganya, kondisi hati kita, kondisi minda kita, dan kelakuan kita. Amin. Di dalam dunia ini, kita jarang mendengar tentang kerendahan hati. Di dalam dunia pekerjaan dan perniagaan dan bisnes dan sebagainya, semuanya mementingkan kekerasan, ego, sikap agresif. Siapa yang lemah akan ditepikan. Selalunya kita memikirkan bahawa humility ataupun kerendahan hati adalah satu kelemahan. Alkitab menyatakan bahawa orang yang rendah hati bukanlah orang yang lemah, tetapi orang yang kuat. Orang yang lemah adalah orang yang sombong, orang yang kurang ajar, selalu mendesak dan penuh keangkuhan dan bongkak hati. Orang yang rendah hati, saudara-saudari, adalah orang yang tidak bertindak balas dengan terburu-buru dan tidak akan dikawali oleh emosi mereka. Mereka adalah orang yang kuat. Nah, apa yang kita akan pelajari hari ini adalah sesuatu yang kontra budaya, yang saya selalu katakan counter culture. Budaya yang sekarang ini mengajar kita untuk mementingkan diri kita terlebih dahulu. Apakah yang terbaik untuk diri saya? Apakah hak saya? Apakah bahagian saya? Apakah ia akan memberikan saya kegembiraan? Termasuk semua nilai-nilai narsisistik yang telah diajar dunia seperti ego, sombong dan mementingkan diri. Kerendahan hati, saudara-saudari, mungkin adalah suatu kualiti seseorang yang selalu kita salah faham di dalam kehidupan kita. Banyak orang mengatakan bahawa kerendahan hati adalah apabila kita menyatakan perkara yang negatif tentang diri kita, kan? Seperti saya adalah seorang yang tidak baik, tidak berkeupayaan, tidak berkebolehan contohnya. Saya tidak boleh melakukan itu dan ini. Saudara, izinkan saya katakan bahawa semua itu bukanlah kerendahan hati. Semua itu adalah kerendahan hati yang palsu. Semua itu hanya akan menjatuhkan harga diri kita. That is just degrading ourselves. Tetapi saudara yang dikasihi, kita adalah berharga di mata Tuhan. Kita adalah anak Allah. Kita diciptakan Tuhan unik dan menurut gambaran Allah. Amin. Saudara-saudari yang dikasihi, kerendahan hati bukanlah memandang rendah diri kita, tetapi kita memandang orang lain lebih penting daripada diri kita. Kerendahan hati juga bukanlah menjatuhkan harga diri kita, tetapi kerendahan hati ialah membina orang lain. Nah, gambaran orang rendah hati adalah seperti seekor kuda liar yang telah menjadi jinak. Apabila kita melihat seekor kuda yang liar, ia adalah seekor kuda yang penuh dengan kekuatan dan menendang sesiapa sahaja yang duduk di atasnya, kan? Tetapi jikalau kuda liar tersebut dilatih dan dijinakkan, kuda tersebut dapat digunakan oleh tuan empunya kuda. Sama juga dengan kita. Jikalau kekuatan kita dikawali seperti kuda liar yang dijinakkan, kita boleh digunakan oleh tuan empunya kita, iaitu Allah kita. Apabila kita rendahkan diri, Tuhan dapat menggunakan kita sesuai dengan rancangannya. Malahan janji adalah Allah seperti tertulis di dalam Mazmur 37:11. Mazmur 37:11 mengatakan orang yang rendah hati akan mewarisi bumi dan akan bersukacita dengan kesejahteraan yang melimpah-limpah. Wow, apabila kita rendah hati, janji Allah ialah kita akan pertamanya mewarisi bumi. Keduanya, kita akan bersukacita, joyful. Ketiganya, kita akan mendapat kesejahteraan yang melimpah-limpah. Alkitab, saudara, mengajar kita bahawa kerendahan hati bukanlah kelemahan,
tetapi kekuatan di dalam kawalan. Humility is strength under control. Nah, harapan saya hari ini ialah kita tidak akan lagi ragu-ragu bahawa menjadi seorang yang rendah hati adalah satu nilai yang harus kita tangani. Dan jikalau kita mahu menjadi murid Yesus, inilah sikap yang harus kita belajar. Amin. Walaupun ia adalah kontra budaya di zaman yang sekarang ini, tetapi kita tetap melakukannya dan mengikuti dan mencontohi Yesus Kristus. Amin. Jadi, apakah kekuatan yang akan kita perolehi apabila kita bersikap rendah hati? Pertamanya ialah kita akan diberkati Tuhan. Apabila kita membaca Filipi 2 ayat 1-2, berkat Tuhan adalah apabila kita bersatu dalam Kristus, apabila kita ada penghiburan hati kerana kasih Tuhan, apabila ada keakraban dalam roh, apabila adanya lemah lembut dan belas kasihan, kebahagiaan ataupun joy. Paulus akan menjadi sempurna apabila adanya keadaan sejiwa, adanya kasih yang sama, adanya kesepakatan, adanya kesatuan hati. Dan semua ini adalah berkat yang diberikan Tuhan kepada kita apabila kita rendah hati. Apabila ada keharmonian di antara kita, di antara satu sama lain. Mazmur 37:11 mengatakan orang yang rendah hati akan mewarisi bumi dan akan bersukacita dengan kesejahteraan yang melimpah-limpah. Wow, saudara, ini adalah opposite ataupun bertentangan dengan nilai-nilai yang dipromosikan dunia, kan? Dunia selalu mengatakan orang yang agresif, tamak, bangga, kasar, menekan dan sebagainya akan menang. Tetapi Alkitab mengatakan orang yang rendah hati akan menarik berkat Tuhan. Amin. Jadi mari kita tukar paradigma kita hari ini selaras dengan firman Tuhan. Amin. Kekuatan yang kedua yang kita boleh perolehi ialah Tuhan akan mendengar doa kita. Bukan saja kita akan menerima berkat Tuhan, find favor in the Lord, tetapi juga kerendahan hati akan mengakibatkan Tuhan mendengar doa kita. 2 Tawarikh 7:14 mengatakan, lalu umatku yang dipanggil atas namaku merendahkan diri, berdoa mencari wajahku dan berpaling kepada jalan mereka yang jahat, maka aku akan mendengar daripada syurga, mengampunkan dosa mereka serta memulihkan negeri mereka. Wow. Bagian firman Tuhan yang kita baca ini menyatakan apabila kita merendahkan diri dan berdoa, apabila kita mencari wajah Tuhan bukan dengan kemampuan kita, apabila kita berpaling dari jalan yang jahat, mengatakan bahawa kita adalah orang yang berdosa, maka Tuhan akan mendengar doa kita dan negeri kita akan diberkati. Kerendahan hati kepada Tuhan adalah prasyarat yang terpenting untuk kita menjadi pengikut Yesus. Apabila kita datang kepada Yesus, kita harus datang dengan kerendahan hati. Kita datang kepada Tuhan dengan menyatakan kita adalah orang yang berdosa dan kita tidak mampu melunaskan dosa kita dengan diri kita sendiri. Kita menerima kasih kurnia Tuhan dengan kerendahan hati dan hati yang berterima kasih. Amin. Jikalau kita melakukan sesuatu dengan kekuatan diri kita sendiri tanpa bergantung kepada Tuhan, kita tidak ada kerendahan hati dalam hidup kita. Dan apabila kita merendahkan hati dan berdoa, kekuatan berpihak kepada kita. Di dalam 2 Tawarikh 20, Raja Yosafat berhadapan dengan krisis yang besar. Musuh Israel adalah di dalam perjalanan untuk melawan Raja Yosafat, Bani Moab, Bani Ammon dan orang Meunim. Kita dapati bahawa Yosafat berasa takut apabila mendengar berita musuh-musuhnya di dalam perjalanan untuk berperang dengannya. Ini adalah respon kebiasaan manusia, kan saudara? Apabila kita mendengar berita buruk, dengan serta-merta kita akan menjadi takut. Tetapi Raja Yosafat seterusnya menenangkan dirinya lalu berdoa. 2 Tawarikh 20 ayat 3, Yosafat menjadi takut, lalu dia menetapkan hati untuk mencari hadirat Tuhan. Dimaklumkannya puasa bagi seluruh Yahuda. Bayangkan saudara, seorang raja yang berkuasa yang mempunyai jumlahan askar-askar yang besar, dia merendahkan hatinya dan menetapkan hatinya untuk mencari hadirat Tuhan. Dia mengumpulkan semua orang Yahuda untuk berpuasa. Kita tahu akhirnya kan saudara-saudari, Raja Yosafat menang di dalam peperangan tersebut apabila dia merendahkan diri. Tuhan akan mendengar doa kita. Tuhan akan berpihak kepada kita
Dan apabila Tuhan berpihak kepada kita, siapa dapat melawan kita? Amin. Semua pelayanan bermula dengan kita merendahkan diri dan berdoa. Apabila Musa mengangkat tangannya, iaitu apabila dia berdoa, orang Israel menang atas orang Amalek. Tetapi apabila Musa menurunkan tangannya, orang Amalek menang. Yesus memulakan pelayanannya. Dia berdoa dan berpuasa 40 hari. Apabila Raja Daud di dalam kesusahan, dia merendahkan diri dan berdoa kepada Tuhan dan Tuhan menyelamatkannya. Murid-murid Yesus memulakan pelayanan mereka dengan doa dan menanti-nantikan Pentakosta, di mana Roh Kudus turun ke atas mereka dan mereka mula melakukan pelayanan yang luar biasa. Paulus memulakan pelayanannya dengan doa dan sebelum dia masuk ke dalam ke kota yang lain. Oleh itu, saudara-saudari, jika kita mahu melakukan sesuatu untuk Tuhan, mari kita merendahkan diri dan berdoa. Amin. Kekuatan yang ketiga yang boleh kita perolehi ialah kita akan mampu memadamkan konflik. Di dalam firman Tuhan bab 2, Paulus menulis bahagian ini semasa dia di penjara. Konteksnya, saudara-saudari, di Filipi ada masalah. Dan masalahnya ialah adanya perpisahan, adanya konflik. Filipi 4 ayat 2-3. Aku merayu kepada Yudia dan Sinteke supaya bersatu hati dalam Tuhan. Dan aku meminta kepadamu juga, teman sejati, bantulah perempuan-perempuan ini yang telah berusaha bersamaku untuk Injil. Juga dengan Clement serta teman sekerjaku yang lain, yang nama-nama mereka ada dalam kitab hidup. Nah, siapakah Yudia dan Sinteke? Mereka bukanlah orang-orang yang biasa, tetapi teman sejati yang melayani Tuhan untuk memberitakan Injil. Mereka adalah rakan sepelayanan saudara-saudari. Paulus merayu kepada mereka untuk bersatu hati. Masalahnya ialah adanya konflik di antara mereka. Jadi Paulus mahu orang Filipi membantu mereka. Bagaimana? Nasihatnya ialah di dalam Filipi 2 ayat 3 dan 4. Janganlah lakukan apapun kerana kepentingan diri sendiri atau keangkuhan. Dalam kerendahan hati, biarlah setiap orang menganggap orang yang lain lebih tinggi daripada dirinya. Tiap-tiap orang daripada kamu, janganlah menjaga kepentingan diri sahaja. Jagalah juga kepentingan orang lain. Paulus meminta mereka untuk bersikap rendah diri dan untuk menjaga keharmonian pelayanan. Untuk kita memadamkan konflik dan menjaga keharmonian, setiap daripada kita haruslah bersikap rendah hati. Humble ourselves. Apabila kita menganggap orang lain lebih penting daripada diri kita, apabila kita menjaga kepentingan orang lain, konflik akan diredakan seperti nasihat Paulus untuk Yudia dan Sinteke. Kerendahan hati akan meredakan keadaan. Kemarahan akan dikurangkan. Kerendahan hati juga adalah seperti air yang dicurahkan kepada api kemarahan. Di dalam perhubungan yang tegang, kerendahan hati dan kelemah lembutan akan memadamkan api kemarahan tersebut. Kan? Kerendahan hati juga adalah penawar kepada kemarahan. Amsal 15:1, jawapan yang lemah lembut meredakan murka, tetapi perkataan yang tajam membangkitkan amarah. Saya tidak tahu sama ada saudara-saudari sedar ataupun tidak. Sebagai manusia, kita mempunyai kecenderungan untuk mengikut emosi orang yang berhadapan dengan kita. Ahli sains ada menyatakan di dalam otak kita ada mirror neurons ataupun neuron cermin. Mirror neurons mengakibatkan kita bersimpati dengan orang di hadapan kita. Ia akan meniru emosi orang lain. Contohnya, apabila seseorang di hadapan kita marah, kita pun akan menjadi marah. Apabila seseorang itu meninggikan suara, kita akan tinggikan suara. Dia tinggikan suaranya lagi, kita akan tinggikan suara kita lagi. Kan? Dan apabila seseorang itu kecewa, kita akan menjadi kecewa. Apabila seseorang itu merasa tertekan, kita akan merasa tertekan, depressed. Kalau seseorang itu gembira, kita pun akan menjadi gembira. Jadi apabila kita berhadapan dengan konflik, ada beberapa langkah yang simple yang boleh saya cadangkan. Pertamanya, kita merendahkan diri di hadapan Tuhan. Berdoa dan meminta kebijaksanaan Tuhan untuk menyelesaikan masalah tersebut. Keduanya, kita reach out dan memulakan langkah pertama untuk meminta maaf. Dan fokus kita bukanlah kepada mengapa saya dilukai, tetapi fokus kita ialah kepada penyembuhan perhubungan.
Ketiga, kita cuba memahami kesakitan dan perspektif orang tersebut. Kita mementingkan juga orang yang menyakiti hati kita. Bukan senang, tetapi di dalam Kristus kita boleh melakukannya. Maksudnya saudara-saudari, kita harus mempunyai perspektif yang seimbang. Bukan saja melihat dari perspektif diri kita sendiri, tetapi juga melihat dari perspektif kesakitan hati orang lain. Jadi saudara, mari kita tukar cara penyelesaian konflik kita. Dan apabila kita melakukan ini, saya percaya kita akan diberkati. Inilah yang saya katakan, humility is strength under control. Yaitu kerendahan hati ialah kekuatan di bawah kawalan. Amin, saudara-saudari. Nah, kekuatan yang keempat yang boleh kita perolehi ialah kita akan menjadi pemimpin yang baik seperti Yesus. Paulus menyarankan kita untuk mencontohi Yesus di dalam karakter rendah hatinya. Filipi 2 ayat 5-7 mengatakan, hendaklah ada dalam dirimu pemikiran yang ada dalam Kristus Yesus. Dia yang sekalipun dalam bentuk Allah tidak menganggap kesetaraan dengan Allah sesuatu yang harus dipertahankan, tetapi dia telah mengenepikan martabat dirinya, mengambil bentuk seorang hamba dan datang dengan rupa manusia. Nah, saudara, perkataan yang digunakan di sini ialah bentuk. Di dalam bahasa Yunani, perkataannya adalah lebih spesifik, yaitu morphe. Morphe maksudnya intipatinya, the essence, the reality of the object, kan? Dan satu lagi perkataan bentuk ialah skema, shape ataupun bentuknya. Di sini Paulus tidak menggunakan perkataan skema, tetapi menggunakan perkataan morphe, the very essence of God. Contohnya, saya adalah seorang manusia dan morphe saya adalah manusia. Tetapi skema saya berubah daripada bayi kepada anak muda, kepada orang dewasa, kepada orang tua dan sebagainya. Skema saya berubah daripada yang kurus dan kepada yang gemuk dan sebagainya. Tetapi morphe saya masih manusia. Seperti bunga, kita boleh ada bunga ros, bunga raya, bunga kertas dan sebagainya. Skemanya berlainan, tetapi morfenya ialah bunga. Paulus mengatakan di sini, Yesus adalah di dalam morphe Allah, bukan skema Allah. Orang teologia mengatakan ini sebagai hypostatic union, yaitu maksudnya Yesus adalah 100% Tuhan dan 100% manusia. Dan apabila kita membaca Yohanes 1 ayat 1 mengatakan pada awalnya sudah wujud firman. Firman itu bersama Allah dan firman itu ialah Allah. Yesus Kristus adalah Tuhan. Nah, jikalau kita mahu mengetahui dengan lebih mendalam, saya dorongkan kita belajar dalam kumpulan kecil kita. Pembelajaran yang ada di Akademi Community Digital. Siri pelajaran seperti ketuhanan Yesus Kristus, kematian dan kebangkitan Yesus, Tritunggal dan sebagainya. Ini adalah inisiatif gereja DMCBM yang ingin memberkati gereja-gereja bahasa di Malaysia. Dan mari kita sama-sama belajar subjek ini dengan lebih mendalam secara kendiri ataupun secara kumpulan kecil supaya kita dapat membantu orang lain dalam subjek tersebut. Amin. Nah, ayat 8 menyatakan dalam keadaan seperti manusia, dia telah merendahkan dirinya dan taat hingga kepada kematian, bahkan kematian di salib. Saudara, Yesus telah merendahkan dirinya untuk kita semua. Yesus merendahkan dirinya, meninggalkan syurga dan datang ke dunia sebagai manusia untuk melayani manusia. Dia dilahirkan di dalam sebuah palung. Bayangkan saudara, dia datang ke dunia bukan untuk dilayani tetapi untuk melayani. He came not to be served but to serve. Dia merendahkan diri, menyucikan kaki setiap murid-muridnya. Dia merendahkan diri dan mati di kayu salib dan untuk menebus dosa kita. Untuk saya, saudara dan saudari. Tidak ada raja di dalam dunia ini yang merendahkan diri untuk melayani orang lain seperti Yesus. Harvard Business Schools ada mengatakan bahawa best leaders are humble leaders, iaitu pemimpin yang terbaik adalah pemimpin yang rendah hati. Jikalau kita mahu belajar menjadi pemimpin yang baik, kita harus mempunyai sikap lemah lembut. Pemimpin teragung, Yesus Kristus, adalah seorang yang lemah lembut dan rendah hati. Jadi, jikalau kita ingin menerima kehormatan, kita harus belajar sikap rendah hati. Amsal 29:23 mengatakan keangkuhan seseorang akan merendahkannya, tetapi orang yang rendah diri akan memperoleh kehormatan.
Matius 23 ayat 12 mengatakan orang yang meninggikan diri akan direndahkan, tetapi orang yang merendahkan diri akan ditinggikan. Wow, saya teringat tentang mendiang Mother Teresa. Mother Teresa adalah seorang perempuan yang kecil, 5 kaki tingginya, seorang nun dari Romania. Dan apabila beliau berdiri di hadapan pemimpin-pemimpin dunia, semua pemimpin akan memberikannya hormat, kan? Mengapa? Kerana dia adalah seorang yang lemah lembut dan rendah hati. Dia melayani orang-orang miskin yang melarat di Kolkata. Kerendahan hati adalah satu pilihan. Alkitab juga ada mengatakan di dalam 1 Petrus 5:6, oleh itu rendahkan diri di bawah kuasa Allah, supaya kamu ditinggikannya pada waktu yang ditetapkan. Wow, jikalau kita mau belajar sikap rendah hati, saudara-saudari, saya cadangkan supaya kita melibatkan diri di dalam membantu mereka yang tertindas dan yang memerlukan bantuan, seperti Mother Teresa. Nah, lebih kita melayani mereka yang benar-benar memerlukan, lebih kita akan belajar kerendahan hati. Musa, seorang pemimpin yang digunakan Tuhan, adalah seorang yang lemah lembut dan rendah hati. Yohanes Pembaptis, seorang pemimpin yang rendah hati. Dia menyatakan di dalam Yohanes 3:30, memang sewajarnya dia, yaitu Yesus, semakin utama dan aku semakin kecil. Jesus must increase, we must decrease. Abraham Lincoln, bekas Presiden Amerika Syarikat, adalah seorang yang lemah lembut dan rendah hati. Martin Luther King, seorang pemimpin civil rights movement, gerakan hak sivil yang menentang penindasan warna kulit, adalah seorang yang lemah lembut dan rendah hati. Gandhi, seorang lawyer yang berjaya membebaskan India daripada penjajahan British, adalah seorang yang lemah lembut dan rendah hati. Amin. Dan saudara-saudari yang dikasihi, kerendahan hati adalah kekuatan di dalam kawalan. Dan kekuatan yang kita perolehi ialah kita akan diberkati Tuhan. Tuhan akan mendengar doa kita. Kita akan mampu memadamkan konflik dan kita akan menjadi pemimpin yang baik seperti Yesus. Amin. Nah, menjadi seorang yang rendah hati adalah antidote kepada keangkuhan ataupun kebongkakan hati. Dan kita lakukan ini dengan kekuatan Roh Kudus. Yesus adalah contoh kita. Persoalannya, bagaimana kita mencontohi Yesus dalam sikap rendah hati? Jawapannya ada di dalam Filipi 2 ayat 6-8. Ada 3 langkah yang dicadangkan Paulus. Pertamanya ialah jangan menuntut apa yang kita fikir kita layak. Filipi 2 ayat 6 mengatakan dia yang sekalipun dalam bentuk Allah tidak menganggap kesetaraan dengan Allah sesuatu yang harus dipertahankan. Ini adalah kelakuan yang kontra budaya, menyerahkan hak kita. Budaya kita yang sekarang ini mengajar kita untuk menuntut hak kita. I have my rights, contohnya kan. Ini adalah hak saya untuk melakukan ini. Ya benar saudara, kita mempunyai hak, tetapi menuntut dengan cara yang keras bukanlah caranya. Yesus tidak mempertahankan haknya sebagai Tuhan. Nah, yang keduanya pula, kita mencari cara untuk melayani. Filipi 2:7 mengatakan tetapi dia akan mengetepikan martabat dirinya, mengambil bentuk seorang hamba dan datang dengan rupa manusia. Nah, jikalau kita mahu mencontohi Yesus, kita harus belajar untuk melayani orang lain seperti Yesus. Ini sekali lagi bertentangan dengan budaya dunia yang sekarang ini, yang mengajar kita bukan untuk melayani tetapi mencari orang untuk melayani kita, kan? Lebih banyak orang melayani kita, lebih penting orang kita menjadi. Tetapi cara Tuhan adalah bertentangan. Kita bukan mengejar banyak orang melayani kita, tetapi kita berusaha untuk melayani banyak orang. Lebih banyak orang kita layani, lebih bermakna hidup kita akan menjadi. Amin. Lihat di sini saudara, saudari, harga diri, self-esteem tidak boleh diperolehi melalui kekayaan kita. Harga diri tidak boleh diperolehi melalui populariti kita. Harga diri tidak boleh diperolehi melalui status kita, betapa tingginya gaji kita dan sebagainya. Harga diri hanya boleh diperolehi melalui kita melayani orang lain. Self-esteem comes from service. Lebih kita memberikan hidup kepada orang yang lain, lebih Tuhan akan memberkati kita dan memberikan kita kehormatan. Dan yang terakhir, yang ketiga ialah lakukan yang benar walaupun susah. Filipi 2 ayat 8. Dalam keadaan sebagai manusia, dia telah merendahkan dirinya dan taat hingga kepada kematian, bahkan kematian di salib.
Yesus adalah model kerendahan hati kita yang terulung dan yang ultimate. Dia taat hingga kepada kematian saudara-saudari, bahkan kematian di atas salib. Dia rela mati untuk mengorbankan dirinya untuk dosa kita. Honor comes after humility. Jadi, marilah hari ini kita belajar kerendahan hati seperti Yesus. Walaupun kita harus berhadapan dengan kematian di atas salib, dia tetap melakukannya. Walaupun kerendahan hati adalah sesuatu yang bertentangan dengan budaya moden narsisistik yang sekarang ini, kita tetap melakukannya. Amin, saudara-saudari. Kesimpulannya ialah mustahil untuk kita mempunyai sikap rendah hati yang sepenuhnya, kerana kita adalah orang yang berdosa. Tetapi berita baiknya kita mampu melakukannya dengan kekuatan melalui Yesus Kristus. Apabila kita menerima Yesus sebagai juru selamat, Roh Kudus akan memimpin dan untuk kita melakukannya yang terbaik untuk Tuhan. Ayat yang terakhir di dalam firman Tuhan untuk hari ini, Filipi 2 ayat 9-11. Itulah sebabnya Allah sangat meninggikannya dan menganugerahkan kepadanya nama di atas segala nama, supaya nama Yesus segala-galanya bertelut, segala isi langit, bumi dan yang di bawah bumi, dan semua lidah mengaku bahawa Yesus Kristus ialah Tuhan, untuk mendatangkan kemuliaan kepada Allah Bapa. Wow, semua orang akan dikumpulkan pada satu hari nanti, pada hari penghakiman, saudara-saudari. Dan pada masa itu, segala-galanya akan melutut di hadapan Yesus. Segala isi langit, bumi yang di bawah bumi, semua lidah akan mengaku bahawa Yesus Kristus adalah Tuhan. Semua orang, saudara-saudari, orang etis, orang politik, orang bisnes, pemimpin, ahli sukan, suri rumah tangga, pelajar, anak muda, orang tua dan sebagainya. Semua orang akan mengatakan bahawa Yesus adalah Tuhan. Poinnya, saudara-saudari, ialah bukan sama ada kita akan mengaku Yesus adalah Tuhan ataupun tidak. Tetapi poinnya ialah sama ada kita akan mengaku bahawa Yesus adalah Tuhan di dalam kasih, atau kita akan mengaku Yesus adalah Tuhan di dalam masa penghakiman. It's not a matter of if, but a matter of when. Kepada kita yang mahu menerima Yesus sebagai juru selamat, boleh saya cadangkan kita type emoji angkat tangan di ruang komen. Tim di UMC BM akan mendoakan untuk saudara-saudari. Terima kasih kerana membuat keputusan untuk menerima Yesus. Dan saya yakin keputusan ini adalah keputusan yang paling bijak, yang paling bagus yang boleh kita lakukan dalam hidup kita. Nah, keluarga di UMC Bahasa, kita telah kehilangan seorang pastor di UMC Tamil, Pastor Ravi. Dia telah meninggal beberapa hari yang lalu pada jam 9 pagi pada 14 hari bulan Julai. Sebagai keluarga besar di UMC, kita semua sangat-sangat sedih kehilangan seorang hamba Tuhan kerana COVID-19. Salam taksiah kepada istrinya Elizabeth dan anak perempuannya Bathsheba. Walau bagaimanapun, kita bersyukur kerana perjuangan dan misi Pastor Ravi di bumi ini sudah selesai, kan? Nah, saudara-saudari, kita yang masih hidup, kita yang belum selesai misi dan pelayanan kita, kita yang masih lagi diberikan nafas untuk hidup, mari kita terus maju melayani dan melakukan kehendak Tuhan dengan sebaik-baiknya. Hidup kita adalah sementara. Hidup kita adalah di dalam tangan Tuhan. Hidup kita adalah di dalam masa Tuhan. Jadi hidup kita ini adalah kesempatan, dan jangan kita habiskan peluang untuk melayani Tuhan dengan merendahkan diri dan melayani mereka-mereka yang memerlukan. Mari kita berdoa. Yesus, hari ini kami ingin mengaku bahawa Engkaulah adalah Tuhan kami. Tidak ada Tuhan yang lain selain Engkau. Engkau yang sekalipun dalam bentuk Allah tidak menganggap kesetaraan dengan Allah sesuatu yang harus dipertahankan. Tetapi Engkau telah mengetepikan martabat dirimu, mengambil bentuk seorang hamba dan datang dengan rupa manusia. Engkau adalah contoh kerendahan hati. Yesus, nama Engkau adalah nama di atas segala nama. Dan kepadamu segala yang di dunia akan melutut. Dan semua lidah akan mengaku bahawa Yesus Kristus ialah Tuhan. Tuhan, berikanlah kami kekuatan untuk mencontohi Yesus Kristus dalam kerendahan hatinya. Berikan kami kekuatan untuk menjadi seorang yang lemah lembut dan rendah hati.
Biarlah kami sadar bahwa hidup ini adalah kesempatan untuk kami melayani. Terima kasih Tuhan, kami serahkan hidup kami ke tangan-Mu. Dengan itu, pulanglah dengan berkat Tuhan. Tuhan memberkati engkau, Tuhan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Dalam nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Kepada kita semua yang diberkati Tuhan, sama-sama kita katakan amin, amin, amin. Terima kasih saudara-saudari. Sampai kita bertemu sekali lagi. God bless, stay safe, Tuhan memberkati.
semua